Pulau Tioman sememangnya terkenal dengan aktiviti air seperti snorkeling dan menyelam kerana kaya dengan batu karang yang cantik dan indah di dasar lautnya yang kejernihan. Kini, Perbadanan Kemajuan Tioman TDA memperkenalkan produk baru di Pulau Legenda itu yang gah disatukan oleh banjaran pergunungan daripada tiga trail pergunungan iaitu Gunung Nenek Semukut, Gunung Seperuk dan Gunung Sipucung. Apa yang menariknya, ketiga-tiga gunung ini terletak di Kampung Mukut di bahagian selatan Pulau Tioman yang menjadikan kampung tersebut memiliki kesemua tarikan ekopelancongan seperti pantai, gunung, sungai, air terjun dan taman laut. Aktiviti menarik yang anda boleh teroka di Kampung Mukut ialah snorkeling, berenang, kayak, menyelam, mendaki serta menjejak sungai dan air terjun yang dapat memberikan kepuasan semula jadi kepada pengunjung dan pelancong. Tourism Pahang juga telah memasukkan acara Hiking in Tioman ataupun HIIT ke dalam kalender pelancongan di Pahang bagi mempromosikan dan memperkenalkan Kampung Mukut sebagai destinasi pelancongan beridentitikan pergunungan. Baru-baru ini, satu program kesukarelawanan memasang tali keselamatan dan penanda arah laluan pendakian telah diadakan di Gunung Nenek Semukut yang berketinggian 703 meter dari aras laut bertujuan mengurangkan risiko sesat dan kecelakaan di dalam hutan selain meningkatkan keselamatan dan keselesaan pengguna lain ke gunung tersebut. Jadi, kepada anda yang ingin menerokai sendiri keindahan semula jadi di darat dan laut, Kampung Mukut di Tioman adalah lokasinya. Bukan sahaja sesuai untuk aktiviti keluarga, malah anda juga boleh meluangkan masa bersama rakan-rakan. Pastikan anda merancang dengan teliti sebelum ke Pulau Tioman bagi memastikan cuaca dan keadaan laut adalah selamat supaya anda dapat menikmati keseronokan melakukan semua aktiviti di sana. Selamat bercuti! Wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma inna na'udzubika min 'ilmin la yanfa'.